Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada warga SKBC yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terlebih dahulu marilah sama-sama kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada saat dan ketika ini kita dapat melaksanakan satu program Nilam di peringkat sekolah walaupun secara maya. Hal ini disebabkan negara kita masih lagi berhadapan dengan COVID-19. Guru-guru dan warga sekolah yang saya kasihi, tujuan utama program ini ialah untuk memastikan budaya cintakan ilmu berjaya dipupuk di kalangan semua lapisan masyarakat, terutamanya golongan belia dan juga golongan kanak-kanak atau murid di peringkat sekolah. Hal ini bertujuan agar kerajaan dapat mewujudkan satu masyarakat yang kaya dengan maklumat. Sifat suka membaca ialah satu amalan mulia dan seharusnya dijadikan budaya seumur hidup. Membaca adalah langkah untuk menimba ilmu, memperkayakan maklumat, ilmu pengetahuan dan kebolehan dalam pelbagai bidang. Dalam erti kata yang lain, melalui membaca, kita boleh mendidik diri sendiri dalam pelbagai aspek. Ilmu pengetahuan dan maklumat membolehkan kita mempertingkatkan taraf hidup, mampu berdaya saing dan bergerak maju dalam dunia kini yang semakin mencabar dan berteknologi tinggi. Rakyat yang suka membaca merupakan aset kerajaan yang tidak ternilai kerana kehidupan pada hari esok banyak bergantung kepada apa yang kita pelajari pada hari ini. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan setinggi tinggi sabas, tahniah dan terima kasih kepada penyelaras Pusat Sumber Sekolah Puan Salmah binti Alimin kerana telah berjaya mengubah keceriaan PSS kepada 360 darjah. Hal ini juga seiring dengan usaha beliau yang telah berusaha untuk menyelamakan semula PSS Sekolah Kebangsaan Bukit Changgang ini kepada nama baru yang lebih segar dan lebih bermotivasi. Saya juga merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada jawatankuasa PSS Sekolah yang telah banyak membantu dalam usaha-usaha untuk menaik taraf Pusat Sumber Sekolah. Segala pengorbanan, sumbangan, pengorbanan masa, wang ringgit dan tenaga saya bagi pihak sekolah sangat menghargai. Harapan saya kepada warga sekolah, terutamanya anak-anak murid SKBC agar sering mengunjungi PSS atau Pusat Sumber Sekolah kita dengan lebih kerap. Jadikanlah segala bahan yang terdapat di Pusat Sumber Sekolah sebagai satu rujukan untuk kita menambahkan ilmu bagi menjadikan diri kita manusia yang lebih baik daripada orang lain. Itu saja daripada saya. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.